Uh, tak semua penderaan seksual ni nampak macam keganasan. Ya, yeah, sebab kita pernah tengok banyak kes ya, di mana macam ganjaran atau rewards is given to the kids. Reward, yes. Uh, so, dia macam dia kata ke kat anak tu, okay, I will touch you. you I, tapi, uh, in reward, saya bagi you top up. Selamat datang kepada episod baru Puberty with Dignity. Hari ini kita akan bincangkan lebih lanjut definisi seks dalam undang-undang dan kenapa ibu bapa dan juga pendidik perlu fahamkan definisi ini demi menjaga keselamatan anak-anak kita lah so kita akan rujuk hari ini kepada akta uh, kesalahan seksual terhadap kanak-kanak 2017 atau ringkasnya uh, soaka 2017 bersama kita pada hari ini adalah Kairi seorang bapa dan juga Dr. Rabiatul Badaria as orang penasihat mahkamah kanak-kanak child court advisor, right hi everyone uh, saya harap hari ini semua orang akan uh, terbuka minda dan hati it's a sensitive topic but everyone i think kena tahu pasal uh, cerita dan topik ini bahawa perbualan pada hari ini Akan memberi pendedahan yang lebih banyak Kepada ibu bapa dan kanak-kanak Mengenai hak dan undang-undang Kesalahan seksual kanak-kanak hmm. So kita start dengan asas dulu lah Let's go with the basics first right Dr. Rabia, oh, Rabia Kita pernah bincangkan Dalam episod uh, Definisi seks mengikut undang-undang Malaysia Untuk pengetahuan kepada kanak-kanak Dan juga remaja Boleh Kini kita kupaskan um, apa sebenarnya definisi seks dalam undang-undang suaka 2017. Okey, Suaka 2017 dia melindungi semua kanak-kanak di Malaysia okay. selagi mereka di bawah umur 18 tahun. Okay. So, apa-apa tindakan eh yang berunsurkan seksual uh, sama ada disentuhan atau tanpa sentuhan ia adalah satu kesalahan jenayah. Uh, maksudnya tak perlu ada penetration uh, untuk jadi satu kesalahan tak tidak perlu. Okey, so dia kalau contohnya eh uh, menyentuh bahagian sudik. okay. ataupun tunjuk atau kongsi gambar lucah rakamkan semula aksi-aksi okay. Uh, uh, aksi -aksi lucah atau hantar mesej atau gambar lucah atau merangkam video lucah semua ni adalah satu kesalahan jenayah dan juga satu perkara penting yang kita semua kena ingat, kanak-kanak tak boleh memberi persetujuan untuk sebarang aktiviti seksual. Mengikut Undang-Undang Malaysia, kanak-kanak bawah umur 16 tahun tidak boleh berikan consent atau persetujuan, right? So, walaupun diorang diam atau diorang mengikut atau diorang tak melawan, itu tetap dianggap kesalahan jenayah. Betul tu Aisyah, sebab kanak-kanak ni dia tak cukup matang. Jadi dia tak faham kesan tindakan seksual tersebut. Sebab itu undang-undang kita ni dia melindungi kanak-kanak daripada kena eksploitasi. Hmm. And and saya rasa juga ramai parents yang uh, berpendapat yang dising takkan jadi kepada diorang atau anak diorang. Yeah. Uh, tapi kita kena sedar yang penderaan ni boleh berlaku kepada sesiapa sahaja tak kira latar belakang. So dalam banyak kes yang saya tengok kanak-kanak eh, uh, -kan pelaku ni dia bukan orang yang asing. Okay, dia adalah orang yang kanak-kanak sendiri kenali. Contoh parents, guru ataupun kawan dia, best friend dia, couple dia ataupun sesiapa saja anak-anak tu percayai itulah masalah dia kan um, bila kita tak bercakap secara terbuka tentang isu-isu macam ni dengan anak-anak kita diorang mungkin tak tahu perbuatan tu sebenarnya salah hmm. right diorang ingat oh this is a a secret between us because we love each other right betul. ataupun diorang ingat oh my mind je it's not it's not serious betul because ada this one particular cerita and case pasal uh, seorang pakcik ni dia suruh uh, anak buah dia untuk cium dia untuk pegang pegang dia and netizen cakap oh this is how uh, pak cik tu dengan anak buah dia tunjukkan rasa kasih sayang. Case macam ni dia sangat menyedihkan sebab yes. anak ni dia tak tahu hak dia. Jadi dia tak tak beranilah nak cerita. Okey jadi uh, lagi menyakitkan kadang kadang orang dewasa ni disuka blame the kids. So dia akan cakap budak ni gatal ataupun budak ni yang meminta. Uh, so it's kids pity the kids ah. Huh? Tak salah kita semua kena ada ilmu, kita kena sedar um, sebab bila kita tak faham undang-undang macam undang-undang Soaka 2017 ni, kita sebagai dewasa mungkin secara tak sedar kita yang membenarkan um, penderaan itu berlaku. Hmm, betul dan kita kena faham uh, tak semua penderaan seksual ni nampak macam keganasan. Uh, banyak pelaku and the doers uh, guna cara untuk pujuk uh, dia orang akan ajak jalan-jalan dia orang akan ajak the kids lepak dengan kawan-kawan dia akan beri hadiah dia akan bagi macam-macam janji manis dan dia akan bagi uh, special treatment ha. uh, to the mangsa ni. Dia macam ganjaran or bribe macam tu hmm. lah kan. Ya sebab kita pernah tengok banyak kids ya, Di mana macam ganjaran nak, atau rewards is given to the kids. Ah yes. uh, so di macam dia kata ke anak tu Okay I will touch you you I tapi uh, in reward saya bagi you top up bagi you makanan belikan you baju I get you handphone or smartphone yeah, yeah. so kids overly dia become happy kan sebab so, rewards kan hmm. tapi itu tetap satu kesalahan jenayah of course so kita kena ingatlah uh, kita bercakap secara terbuka ni untuk hmm. memberi kesedaran, bukan untuk menakutkan siapa-siapa. Hmm. Hmm. Kita untuk mendidik supaya anak-anak hmm. tahu uh, beza antara kasih sayang hmm. yang sehat hmm. dengan penderaan seksual hmm. atau uh, untuk mereka fahamlah sebenarnya. And, and, and... Ada perasaan tu Dia boleh percaya Kepada perasaan sendiri hmm. Yang mendidik Untuk menggalakkan Itu yang bermasalah tu uh, Kita I think Kena berani bercakap Kita kena stand up For For ourselves, For yourself Siapa yeah. yang menjadi mangsa yeah. ni Sebab budaya malu Dan senyap ni Tak membantu sesiapa uh, Ini Bila kita ada budaya uh, Malu dan senyap ni Ini adalah ruang Untuk Pemangsa uh, Untuk ambil kesempatan Right uh, Since Kairi dah Brought it up Jom kita bincangkan langkah-langkah untuk kita prevent prevention daripada perkara ini berlaku kat room, uh, ber, daripada perkara ini berlaku. Kari boleh kongsikan um, macam mana Kari mulakan perbualan macam ni dengan nah. anak dekat rumah. Okay, untuk saya dekat rumah Saya ajar My son untuk kenal Dia orang punya private part Sebenarnya yang tertutup dengan baju Bahagian sulit tubuh badan dia orang Bahagian yang ditutup oleh pakaian Yang tak boleh Orang lain sentuh Uh, kita kena ajar diorang part-part the body parts yang diorang kena tahu oh this particular body part orang lain tak boleh sentuh mm. kecuali, kecuali dalam situasi yang tertentu contohnya dekat hospital mm. kena ada uh, apa medical check up yeah. uh, tapi even in that particular case diorang kena pastikan ada uh, orang dewasa yang, yang diorang percaya ada dengan diorang masa mm. tu For better understanding yeah, untuk kanak-kanak, I like to use the concept bahagian uh, pakaian dalam. Uh -huh. For example, singlet, bra, panties, boxer. So, it's, it's easy for the kids to understand. Uh -huh. Inilah bahagian yang very-very uh, sulit. Okay, bahagian yang orang tak boleh sentuh. Okay, dan kita perlu ajar anak kita perbezaan antara sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat. Betul-betul. Contohnya... Uh pelukan penuh kasih sayang daripada ibu bapa atau adik-beradik hmm. yang tu buatkan kita rasa selamat, selesa dan bahagia those are good touches like uh, apa safe touches tapi bila pegang peha, bila pegang punggung hmm. atau bila you sentuh memang membuatkan you rasa tak selesa, tak selamat rasa marah, rasa confused, itu adalah tanda-tanda red flag lah kan? Sentuhan yang tak selamat adik-adik kena tahu beza. Betul. Kita juga kena bagi tahu adik-adik yang dia orang kena percaya naluri, insting dan perasaan masing-masing. Uh, sebab kalau kita rasa pelik, rasa takut, rasa tak selesa, kita kena percaya perasaan itu sebab itu kemungkinan besar sesuatu yang tak elok sedang berlaku. Yes. Dan sebagai ibu bapa, kita juga boleh membuat latihan situasi dengan kanak-kanak. So, tanya dia, kalau ada orang sentuh, apa awak akan buat? So kita ajak anak kita untuk katakan tidak Lepas tu ajak mereka lari Dan juga minta lah bantuan Very good, yes um, Kalau dunia digital pula macam mana? Ah, dekat rumah saya Semua aplikasi And also the phones uh, Akan ada parental control uh, Dan saya bagi tahu my son Kalau nak delete apa-apa Kena libatkan me and my wife ah. So hmm. dia kena you vet lah dulu, apa-apa yang nak kena delete tu. Betul. Okay, okay, okay. So if there is anything yang you rasa doubtful, ceritakan. You just jangan padam lah, simpan hmm. tak bukti. It, so we can use it bila kita nak laporkan kepada polis. Ah, yeah. uh, jadi jangan takut. The if you feel afraid to lapor, tak tahu mana nak pergi cari NGO. Okay, ataupun kaunsel yang bertahuliah untuk membantu. Betul tu sebab dalam dunia digital zaman sekarang ni, actually daripada zaman kita dulu pun, kanak-kanak hmm. uh, boleh menerima gambar-gambar lucah, gambar-gambar hmm. yang tak senonoh yang tak hmm. yang tak sesuai untuk kanak-kanak lah kan. Hmm. Kita kena make sure. Kita dengar anak-anak ni tanpa menghukum mereka dan juga tunjukkan kepada mereka that we are on their side. Kita Betul. ada di sebelah mereka. Mm, I, uh, uh, Mian, my wife selalu pesan kat our uh, son saying that uh, apa pun yang berlaku, Uh, kalau buat salah tak apa mengaku uh, dan kita orang tak marah we are always on his side uh, we just want him to be safe mm. kan uh, and i think bila kita bagi tahu macam tu ke anak kita uh, dia orang akan jadi lebih berani untuk open up and bercerita dekat mm -hmm. kita. berkongsi kan mm. i rasa elok lagi kita rasa janggal untuk bercakap tentang all the sensitive topics now with our children rather than kita menyesal di kemudian hari mm. Terima kasih kepada pendengar semua kerana sudi mendengar uh, Puberty With Dignity episod kita pada hari ini. Ingat undang-undang diwujudkan untuk uh, melindungi bukan untuk menakutkan. Dan ingat jika anda atau anak anda memerlukan bantuan jangan takut. Okey, hubungilah polis, kaunselor ataupun hospital ataupun NGO untuk meminta bantuan. Jangan tunggu, jangan malu anak-anak kita semua perlukan kita. Betul tu. Sampai sini sahaja. terima kasih kerana bersama kami dan jumpa lagi di dalam episod akan datang. Bye semua. Bye.